Mahkamah Persekutuan telah pun dijemput untuk mendengar permohonan dua orang pemohon, which is Khairuddin Abu Hassan, our client, as well as Zaid Ibrahim, yang diwakili oleh mantan Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Seri Gopal Sriram, untuk menyemak semula keputusan yang telah diberikan oleh Mahkamah Persekutuan pada 28 Julai, iaitu pada hari yang mana permohonan kami untuk kebenaran merayu ke Mahkamah Persekutuan terhadap keputusan Mahkamah Rayuan berhubung dengan semakan hakiman telah ditolak. On that day, pada hari tersebut, kedua-dua pihak telah pun bersama dengan majlis peguam pada masa itu, jika saudara masih ingat, telah pun memaklumkan kepada pendaftar Mahkamah Persekutuan untuk maklumkan kepada korum yang mendengar bahawa terdapat beberapa gambar yang telah diperolehi yang menunjukkan bahawa Yang Amat Arif, Hakim, Ketua Hakim Negara, telah berada di satu majlis peribadi meraihkan hari kelahiran Najib Razak di Seri Perdana pada 23 Julai, iaitu 5 hari sebelum pendengaran usul tersebut. Dan pada hari tersebut, mahkamah telah mengatakan mereka membiarkan pihak untuk membangkitkan isu tersebut melalui permohonan lisan di mahkamah tersebut. Namun mahkamah setelah mendengar hujah Datuk Seri Gopal Sriram bagi pihak Zaid Ibrahim dan kami bagi pihak Khairuddin Abu Hassan, telah membuat keputusan bahawa yang pertamanya, mereka percaya bahawa kami tidak berhak untuk hadir di bawah kaedah 137, iaitu satu kaedah khusus untuk semak semula, kerana mereka berpendapat memandangkan permohonan telah didengar oleh korum tersebut yang diketuai oleh Yang Amat Arif, Ketua Hakim Negara pada masa itu, dan mereka telah memutuskan bahawa tidak ada sebab untuk menarik diri Yang Amat Arif, Ketua Hakim Negara, daripada mendengar permohonan tersebut, maka mereka tidak boleh mendengar permohonan semakan ini. Itu keputusan mereka. Jadi atas dasar tersebut, permohonan kami untuk semakan telah ditolak. Berkaitan dengan keputusan Tan Sri Mohamed Apandi Ali pada 26 Januari 2016, di mana beliau telah pun mengatakan Najib Razak tidak terlibat dalam sebarang kesalahan berkaitan kemasukan wang sebanyak 2.6 bilion ke dalam akaun peribadi Najib Razak, ataupun isu berhubung dengan SRC, tidak boleh dibangkitkan di mahkamah oleh terutamanya Khairuddin bin Abu Hassan lah, anak agam kami, sebab segala langkah yang telah diambil di mahkamah, dari mahkamah tinggi ke mahkamah rayuan ke mahkamah persekutuan, dan hari ini semakan telah pun dilalui.